Rakyat perlu bantuan daripada kerajaan. Kita ada perancangan jangka panjang. Tahun sudah pelaburan dia 93 bilion naik. Tambahan rekod investment sebab kita ada ETP. Jadi bila dunia dalam keadaan Eurozone krisis dan sebagainya, peruntukan kena potong di Greece, di Italy, di Portugal, di Spain, di UK pun. Tapi di Malaysia kita boleh bagi BRIM, kita boleh tambah peruntukan untuk pembangunan. Ini beza. Kita mesti beri gaji lebih pada penjawat-penjawat awam kita. Bagi gaji lebih, saya nak kaitkan dengan produktiviti yang lebih tinggi. Kalau produktiviti bertambah, hasil negara terus berkembang, kita dapat pendapatan revenue yang lebih, kita boleh bagi tambahan gaji dan kita boleh bagi bonus untuk pejabat-pejabat awam pada masa yang akan datang. Ini cara dia. Tapi kalau ekonomi kita menguncup, pendapatan kita berkurang, sukarlah bagi kita nak menimbangkan gaji baru, skim baru dan sebagainya. Pada saya, penjawat-penjawat awam ini, kalau kita nak buat apa-apa skim baru, mesti dapat kepuasan yang menyeluruh daripada skim yang baru ini. Tak guna orang kata rumah siap pahat berbunyi. Jadi kalau ada yang tak puas hati, ada kepincangan, kerajaan menerima, mendengar suara dan kita memutuskan supaya satu jawatan kuasa baru yang diketuai oleh Tan Sri Ismail Adam akan menimbangkan segala rayuan daripada penjawat-penjawat awam dan akan membuat penambahbaikan pada skim yang kita telah pun perkenalkan. Kita tak perfect. Government tak perfect. Dan saya dah kata bahawa government mengetahui segala-galanya sudah berakhir. We must be very humble in our approach. Kalau ada yang tak betul, kita akui tak betul. Tapi kalau orang kata tak betul, kita baiki. Kita lakukan penambahbaikan. Kalau kita dah laksana pun, kita perlu kaji, kita kaji balik. Yang penting sekali, rakyat terbela sepenuhnya dan segala-gala yang kita lakukan itu akhirnya mencapai apa yang kita harapkan untuk negara kita. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan sebagai penjawat-penjawat awam, tuan-tuan dan puan-puan menyokong apa yang kita usahakan ini kerana saya percaya sokongan tuan-tuan dan puan-puan akan pada kesudahannya. Apa yang kita impikan itu insya-Allah akan menjadi kenyataan. Dan saya dalam konteks negeri Pahang ni, tentu sekali saya memberi tumpuan juga kepada masa depan negeri Pahang ni. Kerana inilah tempat tumpah darah saya. Bukanlah kita nak bersikap parokial, tidak kenegerian. Tapi saya perlu juga memberi apa yang patut untuk negeri Pahang. Dan salah satu daripada keputusan terbaru yang kita telah buat ialah supaya pelabuhan Kuantan diperbesarkan dalam masa yang terdekat ini. Mendalamkan pelabuhan Kuantan dan buat breakwater ada satu daripada projek besar untuk negeri Pahang dan kita akan laksanakan kerana itu merupakan nadi kemasukan ekonomi perdagangan untuk negeri Pahang. Dan bila terlaksana nanti, insyaAllah kadar pertumbuhan negeri Pahang akan terus bertambah. Dan saya ucap terima kasih pada Datuk Seri Nan kerana memberi sokongan yang sepenuhnya pada kerajaan pusat dalam merancangkan apa juga pembangunan untuk negeri Pahang.